sebagaimana yang telah berlaku di Indonesia pada zaman komunis merajalela. Kita tak mahu ada isu seperti mana yang berlaku sebelumnya, konfrontasi. Pasukan-pasukan perubatan yang mungkin kita dapat hantar seperti mana yang telah dilakukan oleh kerajaan Indonesia yang menghantar Mercy Indonesia. Sebagai negara yang besar, Indonesia semakin menjadi magnet bagi negara-negara Asia Tenggara. Ada yang berkunjung, ada pula yang menyinggung Indonesia di parlemen mereka. Kemudian kenyataan Timbalan Menteri, saya dah sebut dan Yang Berhormat telah bagi jawapan, tapi saya tak dapat jawapan yang terang, iaitu Timbalan Menteri daripada Alor Gajah ni berkata bahawa Laut Cina Selatan selamat, terkawal dan terbuka. Tak faham. Selamatkah Laut Cina Selatan sekarang? Terkawal ke teman tidak? Apa maksud terbuka? Terbuka yang saya tahu ini adalah laluan tanpa di-anchor south. Tapi apakah benda ini berlaku? Kita lihat bahawa ini Indonesia telah menghalau kapal-kapal nelayan Cina yang cuba masuk ke Indonesia. Indonesia saya ucap tahniah sebab dulu menterinya lagi hebat, iaitu dia bom habis semua kapal-kapal yang masuk ke Indonesia dan orang tak berani masuk. Tapi sekarang mula mereka masuk ke kawasan Natuna dan mereka telah kejar. Sini hitam, hitam di sini, hitam di sini. Hitam. Hitam di sini. Welcome, welcome. Saya cek hitam dia back cancel. Selagi semua tak duduk, saya akan katok sampai besok. Duduk semua. Baik. Sekarang arau. Tidak. Tapi China masuk 84 km ke kawasan kita, dia menceroboh. Tapi tak pernah saya dengar satu pun jawapan daripada kerajaan menyebut menceroboh. Dia sebut ialah bertindih. Itu adalah kesalahan yang cukup besar yang boleh dirojok bawah 36-12. Yang Berhormat Arau, Ya. kemudian selalu menimbulkan isu-isu yang tak berkaitan. Bukan, ini saya nak katakan Laut Cina Arau. Selatan penting-penting ni. Arau cakap saya tadi berjaya di awang-awangan. Tak bukan, Yang Berhormat. Ini jawapan Saya Tak ginilah. boleh, speaker. Jawapan tu bagus. Bagus. Sebab apa Okey. jawapan diplomatik. Okey, cukup Tapi lah. saya nak turun ke bumi sikit bahawa kita sedang diceroboh oleh China. Okey. Dan jawapan Menteri Pertahanan itu dia kata Laut Cina Selatan tenang terkawal. Itu tidak betul. Tidak tertenang Sudahlah, dan tidak Arau. terkawal. Untuk makluman Arau, Wisma Putra sentiasa melaksanakan tanggungjawab kita. Apabila ada berlaku sebarang pencerobohan, apa yang kita buat, Arau? Saya Dah, mesti duduk. Arau. Dah cukup, Arau. Cukup, Jangan Arau. buat macam tu. Arau, Sila duduk macam tu. Macam tu saya tak mau. Saya takkan duduk. Dah. Arau. Please. China anggota PBB, unclose a document PBB. Kena hormati dokumen PBB, Arau. That's it. Okay? Yang Berhormat Tumpat ada menyentuh isu berkaitan penjarahan. Final jawapan ni, final. Dah. Saya akan bawa usul nanti. Dia iktiraf Dan 9 mereka, guideline. Arau, mereka buat keluarkan peta baru, kita bantah. Kita hantar nota bantah, kita panggil duta China ke pejabat kita. Bantah ya lah. Nyatakan. Mereka bukan Mereka hantar kapal perang, kita bantah. Kita bantah. Arau. Kita tak duduk diam, Arau. Please, Arau, please. Dah. Ya, ini isu yang diminati oleh Arau ni. Berhubung isu keselamatan maritim yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Ledang, Kementerian Luar Negeri bersama-sama kementerian-kementerian serta agensi-agensi kerajaan yang berkenaan bertanggungjawab mengendalikan dan menyelia isu-isu maritim dengan pihak luar. Ini termasuklah mengetuai dan menyusun strategi rundingan persempadanan maritim antara Malaysia dan negara-negara jiran bagi memelihara keutuhan dan kedaulatan kawasan maritim negara. Kita sangat setuju untuk Malaysia sedang menyediakan draft bagi menyingkirkan Israel daripada keanggotaan UN. Cuma dari segi strategi dan juga langkah yang lebih tersusun, termasuklah pakatan dan koordinasi kita dengan negara-negara lain supaya kita tidak bersendirian dalam usul yang agak besar ini, ya, supaya ia dapat direalisasikan dan akhirnya dapat diputus dengan begitu jelas oleh UN sendiri. Dan yang ketiga juga dari segi ruang, mungkin sukarelawan ataupun pasukan-pasukan perubatan yang mungkin kita dapat hantar
seperti mana yang telah dilakukan oleh kerajaan Indonesia yang menghantar Mercy Indonesia, kerajaan Jordan sendiri memasuki ke wilayah Gaza tu untuk membantu pasukan perubatan di Gaza yang ada sekarang. Terima kasih. Boleh jawab sekali Muhammad sikit? Ya, silakan tangan. Muhammad, mungkin kita sedar di mana PBB telah memutuskan berbagai-bagai keputusan untuk meminta Israel supaya mematuhinya. Malangnya Israel dengan sombong dengan angkuhnya menidakkan keputusan PBB itu. Jadi apakah PBB ini sebagai sebuah badan yang punya keputusan yang mutlak ataupun berdiam diri apabila Israel bermarajalela? Terima kasih Yang Berhormat Sid dan Yang Berhormat Kedatangan mengenai Ops Ehsan yang telah pun kita lancarkan, kita gunakan selama ini untuk menghantar bantuan-bantuan ke Palestin. Kita pasti menggunakan Ops Ehsan. Bahkan Yang Berhormat, kita sedang di peringkat perbincangan dan untuk makluman semua 17 Oktober yang lepas, Timbalan Perdana Menteri yang juga merupakan Menteri Luar Negeri dan Ekspatriat Kerajaan Hashimiyah Jordan, Tuan Yang Terutama Aiman Safadi telah menelefon Yang Berhormat Menteri Luar kita untuk menjemput kerajaan Malaysia menyertai misi menghantar bantuan kemanusiaan di Gaza melalui misi jambatan udara Air Bridge. Ya. Sebelum ini ada dinyatakan program tetapi melalui airdrop. Kali ini kita buat melalui Air Bridge. Tapi ini pun akan diperhalusi dan akan dibincangkan. Tapi ada jemputan daripada kerajaan Jordan untuk melibatkan sama negara kita dalam proses misi kemanusiaan ini. Lalu boleh meluluskan apa sahaja termasuk bantuan untuk melakukan genosid di Palestin. Di Malaysia, demokrasi songsang dan ekstrim seperti itu tidak dibenarkan. Sebaliknya Malaysia mengamalkan demokrasi beradab. Perlembagaannya memberikan kuasa dalam aspek pentadbiran agama dan menjaga kesucian ajaran agama kepada institusi Raja-Raja Melayu. Kuasa yang tidak boleh dicabar oleh sesiapa pun. Dengan kuasa yang diberikan itu, Islam di Malaysia akan kekal menjadi pedoman kepada rakyat dan berpeluang untuk diperluaskan pelaksanaannya dari masa ke semasa. Institusi Raja-Raja Melayu itu dengan izin, it is indeed the last and the only remaining version of the caliphate in its democratic, limited and modern form. Bumiputera adalah kaum majoriti dalam negara ini. Menurut komposisi etnik semasa, kaum Bumiputera adalah 62.5%, China adalah 22.9% dan India 6.8%. Pertahanan sebuah negara sangat bergantung kepada kekuatan kaum majoritinya. Kelemahan orang Melayu akan pasti menjejaskan kemampuan mereka untuk mempertahankan institusi Raja-Raja Melayu sebagaimana yang telah berlaku di Indonesia pada zaman komunis merajalela. This is my third visit to Indonesia within this year alone. It's also my fourth time meeting President Prabowo this year because he had a visit to Singapore. So we have met 4 times this year. But this visit is special because it is my first official visit to Indonesia as Prime Minister, and I'm honored to be President Prabowo's first official guest as well. And I'm grateful that he's able to find time to host me so soon after his inauguration. President Prabowo has charted out a full agenda ahead. I am inspired by his energy and determination to lead Indonesia to an even brighter future. And I assured him of Singapore's support as a close friend and steadfast partner in this journey. We want Indonesia to succeed, and Singapore remains deeply invested in Indonesia's success. Berkomitmen untuk sepenuhnya melaksanakan perjanjian kerjasama pertahanan, Defense Cooperation Agreement, termasuk pengaturan wilayah latihan militer. Mengenai kerjasama ekonomi, Singapura adalah salah satu mitra perdagangan dan investor terbesar di Indonesia. Saya berharap Singapura dapat memfasilitasi akses pasar yang lebih luas bagi produk Indonesia, termasuk melalui harmonisasi regulasi dan standar. Kami juga membahas upaya untuk meningkatkan investasi Singapura di Indonesia.
pada sektor prioritas. Kami memiliki pandangan yang sama mengenai pentingnya menjaga perdamaian dan keamanan regional dan internasional di tengah situasi geopolitik yang semakin kompleks. Terkait Timur Tengah, saya menyampaikan keprihatinan mendalam atas situasi di Palestina dan Lebanon. Saya menekankan pentingnya untuk terus menyuruhkan penghentian kekerasan segera, pengiriman bantuan kemanusiaan yang tanpa hambatan, dan pencapaian solusi dua negara untuk Palestina dan Israel berdasarkan hukum internasional. Berkenaan dengan harapan kita, Dr. Sri menyatakan panjang berkenaan dengan hubungan di antara kedua-dua negara, tetapi akhirnya ini merupakan gandingan antara Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga Prabowo yang nampak sangat erat. Adakah itu bermanfaat untuk negara kita? Tentu dia sangat bermanfaat sebab mana-mana pemimpin yang berada di Malaysia, ini di Putrajaya dan juga di Indonesia itu sendiri harus erat. Kita tak mahu ada isu seperti mana yang berlaku sebelumnya, konfrontasi dan sebagainya pada awal pembentukan Malaysia dan sebagainya. Jadi dalam konteks ini kita melihat bahawa hubungan antara pemimpin dan pemimpin Malaysia dan Indonesia itu harus akrab. Presiden Prabowo Subianto direncanakan akan melaksanakan kunjungan ke Tiongkok untuk bertemu dengan Presiden Xi Jinping. Selanjutnya Presiden akan menemui Presiden Amerika Serikat Joe Biden di Gedung Putih, Washington DC. Dari Amerika Serikat, Presiden Prabowo dan juga sejumlah menteri terkait akan langsung terbang ke Peru untuk menghadiri KTT Asia Pacific Economic Cooperation 14 hingga 15 November 2024, pemirsa. Selanjutnya, Presiden Prabowo kalau sesuai rencana akan berpidato mengenai reformasi kelembagaan dan tata kelola dunia di masa datang yang lebih baik. Dan dari Peru, Presiden akan ke Rio de Janeiro, Brazil untuk menghadiri KTT negara-negara Forum Kerjasama Internasional yang diikuti oleh negara-negara maju dan berkembang atau G20 pada 18 hingga 19 November. Dan Selasa 19 November 2024 dari Brazil, Presiden Prabowo akan terbang ke London, Inggris menemui Perdana Menteri Inggris. Rencananya akan disiapkan juga rencana acara minum teh dengan Raja Charles di Istana Buckingham, London. Pengaruh Indonesia mulai terlihat kuat di dunia. Cina mengundang Indonesia, dan Amerika tak mau kalah ingin undang juga Indonesia. Hal ini membuat negara tetangga seperti Singapura, Malaysia, ingin dekat bersama Indonesia.